Ngada-ngada kau kan? Ha? Mengada-ngada. Kan doktor dah cakap, kau tak boleh minum air kopi. Kau faham? Nanti kau ada darah tinggi. Tapi saya teringin. Kau tak boleh bersabar ke? Ha? Tak boleh bersabar sekejap. Tunggu budak ni lahir. Ha? Lepas tu kau nak minum satu tangki, kau minumlah. Jadi apa-apa dengan anak aku macam mana?